terancam. Favorite. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam masakan pada semua rakan-rakan yang mengikuti video saya, iaitu channel Jawik Jawa. Dan saya doakan semua rakan-rakan mengikuti video ini mudah-mudahan sentiasa diberkati Allah dan sentiasa dimudahkan dalam segala urusan. Hari ini saya akan kongsikan satu lagi resepi orang-orang lama, itu yang seperti saya janjikan pada video yang lalu, yaitu masakan terancam timun dan sayur-sayur ulam. Terancam ini adalah salah satu daripada jenis masakan ulam-ulaman yang boleh dikatakan sebagai satu masakan yang untuk diet, bagus untuk kesihatan, iaitu semua bahan-bahan ulaman ada dalam terancam ini. Jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk masak terancam ini. Baiklah ya, saya perkenalkan dulu apa dia bahan-bahan untuk resepi terancam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bahan utamanya antaranya ialah timun. Kita ada timun. Saya gunakan timun, orang panggil timun Jepun. Timun ini memang timun yang rangup dan kurang biji dia. Kacang panjang. Kita pilih kacang panjang yang hijau, yang padat isinya ya, sebab kita nak makan mentah benda ni. Kemudian saya gunakan kacang botol, ataupun orang Jawa panggil juga kacang cipir. Juga sedikit ulam raja. Kemudian daun pegaga dan cekor. Serta saya gunakan juga, saya pun tak tahu nak panggil benda, mungkin petai padi ataupun petai burung, ataupun orang Jawa panggil dia lantoro, ataupun petai yang halus ni lah. Inilah dia. Kalau masing-masing tak tahu, juga dipanggil petai belalang. Inilah dia rupa asalnya. Kalau dekat kawasan sini banyak berada di kawasan tepi laut, tumbuh meliar petai ini. Petai ini adalah satu masakan yang orang lama lah yang tahu, yang orang sekarang tak tahu nak makan. Juga saya gunakan juga sedikit cili burung, kira-kira 20 biji. Bergantung kepada masing-masing lah. Kalau nak pedas boleh dilebihkan, kalau nak kurang pedas boleh dikurangkan. Juga saya gunakan biji cekor, bawang putih dan bawang merah. Dan saya gunakan juga ikan keli. Boleh juga digunakan ikan lain, iaitu yang sesuai dengan ikan darat lah. Ikan haruan, ikan puyuh, ataupun kalau ikan laut pun sesuai juga gunakan ikan pari. Dan sedikit santan pekat. Santan pekat ni saya perah dengan air masak ya, sebab kita tak masak benda-benda ni semua kecuali ikan yang kita goreng. Yang lain kita gunakan mentah. Jadi santan ni elok kita perah dengan air yang telah kita masak supaya tidak mengganggu peredaran perut. Sebenarnya masakan terancam ni, kalau orang Jawa kadang-kadang ada panggil juga sebagai masakan lalap. Ini iaitu makanan mentah yang kita hiris-hiris dan kita gaulkan. Ini adalah versi saya lah, sebab sebenarnya terancam ni banyak versi. Kalau saya tengoklah, saya pernah terbaca, kalau di Indonesia, di Jawa Timur, dia gunakan kelapa parut yang separuh tua, dia tak gunakan santan. Tetapi kebanyakan versi dia tak gunakan ikan. Tetapi versi yang saya buat ni, saya gunakan ikan. Sebab inilah versi yang ditinggalkan oleh arwah ibu saya. Terancam yang menggunakan ikan. Kadang dia gunakan ikan pari, kadang ikan haruan, kadang ikan keli atau ikan puyuh. Bergantunglah ikan apa yang ada pada masa itu. Okey, baiklah. Kita boleh mulakan masakan kita pada hari ini, iaitu mula-mula saya nak goreng ikan keli yang saya telah bagi lumurkan dengan kunyit dengan garam. Okey, kita mulakan masak. Saya nak panaskan dulu api. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya mulakan ya. Saya tuang dulu sedikit minyak masak.
Oke, sementara menunggu ikan tu masak, kita potong dulu lah bahan-bahan sayur ni ya. Kita potong dulu bahan-bahan sayur ni. Kita potong tipis-tipis ya. Sebenarnya masakan terancam ni bergantung kepada kita. Apa saja ulam yang boleh dimakan mentah, kita boleh masukkan ke dalam campuran masakan terancam ini. Tetapi yang kebiasaan orang buat, bahan utamanya ialah kacang panjang dan timun. Itu bahan utama dia. Tak kupas ya. Saya tak kupas, saya potong hujung-hujung saja. Kemudian saya belah. Kalau gunakan timun biasa yang banyak biji, kena buang bijinya, kita ambil isinya saja. Belah berempat dan saya potong-potong. Kita ikan-ikan ya. Dah agak kering sebelah. Jadi kita goreng ikan ni kering-kering. Sebenarnya kalau ikut resepi asal orang dulu-dulu, ikan ni sedapnya sebenarnya dibakar. Tapi sebab saya malas nak bakar sebenarnya, so saya goreng saja. Boleh juga digoreng. Tapi kalau nak lebih sedap, ikannya dibakar. Dibakar, barulah kita masukkan tu. Barulah betul-betul ini resepi yang betul-betul menyehatkan tanpa minyak. Okay. Kacang ni pun kita potong halus-halus ya, macam ni. Sebab tu benda yang bahan mentah macam ni biasanya orang panggil dia sebagai lalap. Iaitu kalau bahasa Melayunya boleh juga dikatakan sebagai ulam. Tapi bahasa Jawa dia orang panggil lalap. Potong juga ya, potong halus-halus juga cekurnya. Cekur ni sebab saya cabut dekat sebelah rumah ni. Mr. Razi yang menanam ni gemuk, kita potong lah. Ambil sangat subur. Kita potong. Okey, ikan dah masak dah. Dah kering. Kita angkat ikan ni. Kita biarkan dulu, tunggu dia sejuk ya. Okey, ini pun saya masukkan sekali lah, saya campurkan sekali lantoro ataupun cili petai, sorry, maaf. Petai apa namanya? Petai belalang. Lantoro atau petai belalang campur sekali. Saya gunakan, maaf ya, saya tadi gunakan bekas yang kecil tu susah pula saya nak gaul. Jadi saya pindahkan ke sini, kita gaulkan dulu rata. Okey, kita mula buat bumbunya dulu ya. Saya gunakan ni lebih kurang 20 biji cili. Tapi agak pedas, tapi rasanya saya tak habiskan kot. Takut pedas pula nanti kan. Jadi saya gunakan lebih kurang dalam 15 biji. Kita tumbuk dulu. Kita masukkan sikit saja cekur ni ya. Sebab nanti orang-orang muda tak suka pula makan cekur ni. Cukup, kita tumbuk dan kita masukkan bawang putih. Saya gunakan 5 biji kecil bawang putih. Dan saya gunakan sedikit bawang merah besar. Sambung tumbuk ya. Okey ya, dah lembut saya tumbuk tadi. Jadi kita ambil, kita masuk ke dalam sayur tu. Masuk dan kita gaulkan dari sebati. Dan kita ikan keli ni ya, ikan keli ni kita carik-carikkan saja. Ambil dagingnya saja. Maaf ya, saya tak guna sarung tangan. Biar nampak real macam orang zaman dulu.
Kita cari halus ya ikan kali ini ya. Kemudian kita gaulkan lagi sekali, dan akhir sekali kita masukkan santan pekatnya. Santan pekat ni saya dah bancuh dengan air yang dah masak ya. Kemudian kita perasakan ya, kita perasakan dengan serbuk perasa, sedikit garam, gaul, dan saya terlupa satu bahan, yaitu sedikit gula untuk mengimbangi rasa pedas cili tadi ya. Kira-kira 1 sudu makan. Okey, alhamdulillah dah siap pun kita punya terancam Jawa. Jadi kita masukkan ke dalam bekas ni. Kemudian kita bagi orang nanti tukang rasanya. Siapa tukang rasa? Sebenarnya masakan ni tak semua suka makan. Biasanya anak muda dia kurang suka makan sebab benda bahan-bahan sayur mentah macam ni. Biasanya orang tua, orang yang berumur macam saya ni lah yang suka makan. Alhamdulillah selesai sudah resepi saya hari ini, iaitu resepi terancam Jawa. Inilah dia resepi versi saya, iaitu terancam Jawa yang saya campurkan dengan ikan keli goreng. Jadi teman-teman semua ya, untuk pengetahuan, sebab kita gunakan santan yang kita tak masak, jadi untuk menyimpan bahan ni kita tak boleh disimpan di luar kalau tak habis. Jadi kita makan setakat mana, kemudian yang tak habis kita kena simpan dalam peti sejuk supaya ia tidak cepat basi. Jadi inilah saja perkongsian pada saya ini, dan insyaAllah kita akan bertemu pada lain-lain video, dan diharap teman-teman dapat mencubalah resepi tradisional lama ni. Jadi buat akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekian. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa sikit. Terancam. Favorite. Sedap.